Saya berada di Kenyir sekarang guys. Masih mencuba casting dengan umpan hidup keli. Lagi masih lagi pagi je. Untuk permulaan ni aku pakai spoon daripada Xerox. Nampak. Buat lolok. Kuah semua sikit ni. Oh. Kuah semua sikit. Tahu ingat ke beliau jatuhnya lompat kita pun. Keju kita. Aduh balik. Haa, bau ni. Lapet, lapet. Lapet. Weko pula tu. Wow! Champion! Ikan guni. Gila lampam besar-besar. Thank you.
Semalam ni si kumpau hari ni. Harap-harap ada rezeki lah. Belum dapat tarik ikan lagi. Kita try soft plastik pula. Pindah pot. Jom. Right, guys. Aduh. Habis. Oh, betul. Oh, bandel. Halus sangat. Oh, ada ni. Tomel. Oh, bagus. Tali kawin ni. Memang butuh tali tak kuat. Tomel tu. Kepan apa ni? Sedap. Sedap. Oh, matang pong. Lalu tepi tu. Orang buat pula, buat pula. Hari ni kita try popper eh. Tengok macam mana pergi dia.
Tegang kenapa gini? Thank you.